Saya ni hantu pantai dan laut. Vitamin C kan? Biasa weekend lah. Sebab kalau weekday tu busy sikit lah. Since bila lagi? Lama tu? Since dia start waktu yang buat gambar-gambar kat rumah. Oh, zaman-zaman OG lah. Oh, zaman OG eh. Oh, faham-faham. Okay guys. So, kita nak makan rojak. Oh, sedap gila, menarik. What's up, welcome back to my channel Elvis. Bam. Alright, so hari ni saya day one, day two lah basically. Bangun pagi dan kita datang untuk makan dekat Pak Lah. Sini famous dengan rojak, so saya nak try rojak dan ni first time saya kat sini. Memang famous lah, orang Kuantan mesti dia tahu, dia kenal tempat ni. So dia macam terminal bus ke, tak tahu lah, tapi tepi pantai. So kedai dia basically macam ni je. And kita datang dengan the whole family with the gang. Okay. Jadi hari tu kita makan pasembok dekat Pulau Pinang. Saya dah buat konten juga hari tu. Dan saya akan try dan kita akan share dekat korang macam mana dia punya rasa and portion dia. So ni menu dia guys. Rojak nasi ayam Pak Lah. So yeah. Banyak gila jenis rojak. Korang boleh tengok. Ha, nampak? Rojak ayam, lempung paru, perut, sotong, udang, daging, pari, ikan pari pun ada, ketam, seafood, rojak ngamuk, ngelak tu. Okay. So ni gerai dia. Memang full. So ada banyak-banyak gerai kat sini. Warna krusial lah perbezaan gerai-gerai. Okay. Jadi kita akan makan sekejap lagi. So sementara menunggu, saya akan tunjuk suasana di sekeliling. Jom, let's go, tengok guys. Ni kalau nak makan nasi campur pun ada, macam-macam ada. Sedap siut. Ni buatkan saya lapar ni. Jom, nampak tak pantai-pantai tu, pokok-pokok ru banyak. Ui, saya tak boleh lah. Saya ni hantu pantai dan laut. Vitamin C kan. Kita jalan sekejap. Ni. Oh. Kok terbakau? Apa? Ni ada ikan belacak. Kat sini ni. Tak boleh pergi. Nanti tenggelam pula kasut. Uish. Jom kita pergi di depan sana guys. Tengok apa yang ada. And cuba korang komen. Menara Kuantan, saya dah tengok video kat TikTok. Kita boleh jalan-jalan ke atas menara tu. Tapi tak adalah tinggi sangat. Sebab saya ni tak gayat. Saya nak rasa feeling tu. Tapi dia tak tinggi. Macam tak worth it lah untuk pergi. Yang mana dah pergi kan. Cuba korang komen. Is it worth it? And how's the feeling? Is it good? Comment, okay. So hari ni saya buat travel vlog untuk korang. And sementara saya duduk di Kuantan. Saya duduk Kuantan 3 hari je. Tak lama pun. And mostly kita datang untuk spend time dengan family. So tak banyak aktiviti saya boleh buat. Mungkin insyaAllah saya akan datang lain kali. Sebab saya tengok kat TikTok saya post video kat Kuantan tu kan. Banyak orang komen suruh pergi sini, pergi sana. Tapi ya, masa mencemburui saya. So semalam kita pergi TC semalam. Yang mengambil kenangan yang di mana saya buat first content dengan isteri saya. Dan content tu ramai gila kecaman. Ramai gila kecaman. Dan ada kecaman yang saya tak share dengan korang lah. Itu biar saya pendam. So, sekarang ni saya dah berada di Batu. Ui, jauh laut dia. Kering guys. Jauh laut dia. Saya cuba zoom. Malangnya saya mampu untuk zoom sampai situ saja. Nampak? Air dia kering. Besarnya pantai dia. Best gila. Puh. Yang hitam ni bukan pantai tau. Ni yang hitam ni pasir. The blue one adalah air. So quite jauh. Nampak? Sana. Oh. Tu baru laut. Semua kering. Wow, kalau ada drone ni best ni. Puh. Baik ya. Okay, so kita akan sambung makan sekejap lagi. Boleh. Masuk itik ni? Subscribe dah? Dah. Oh, mantap. Thank you. Okay guys, so kita jumpa member kita daripada Kuantan. Asal Kuantan lah? Asal Kuantan. Dia kejar saya untuk ambil gambar depan tu. Padahal dia makan tempat sama je dengan saya ni. Jauh dia jalan. Okay. Ada dekat kan? So, bila lagi tengok AI team? Biasa weekend lah. Sebab kalau weekday tu busy sikit lah. Since bila lagi? Lama tu? Since dia start waktu yang buat gambar-gambar kat rumah. Oh, zaman-zaman OG lah? Oh, zaman OG eh. Oh, faham-faham. Ni orang lama juga lah. Zaman tengok OG. Tengok short film tapi tak selalu. Tak selalu sebab? Yalah, Kelantan. So, lepas tu ramai tak minat short film. Okay. So, pesanan untuk okay, Kuantan yang menonton ataupun fans-fans awak. Tak ada fans. Tuan Kuantan tetap siapa Aris. Walaupun OG macam kurang sikit sekarang kan. Tu je lah kot. InsyaAllah. Orang Kuantan, ambillah nasihat abang kita. Tetaplah support OG. InsyaAllah.
saya sayang orang Kuantan. Ui, best tu datang sini. Macam-macam tempat. Tapi tak tahu lagi. Saya buat research dekat TikTok, dekat Google. Nama tempat menarik yang boleh pergi. Saya pergi. Okay. Boleh datang. Ajak Omar-Omar. Boleh, insyaAllah. Buat AI Fest di sini. InsyaAllah, wish. Datang kalau buat. Okay, so kita sambung kat makan pula. Ui, guys. Tengok, guys. Ni rojak dia. Saya dah lah. Hantu mi. Ni rojak terbaik dalam Malaysia. Rojak mi. Jona cakap rojak terbaik dalam Malaysia. Uish, serius lah tuan? Ya, betul. Sedap sini? Mantap lah, kita ada orang lama kita. Top 1! Taman Gelora Kuantan. Taman Gelora Kuantan. Okay. Peti Bonom dengan saya. Tuan makan dulu, tuan makan apa? Tuan makan rojak. Rias, Rias nak makan apa dia? Altai? Kita order 8 rojak hari ni. Hey, anti baby tidur. Anti baby tidur. Konten makan rojak. Okey, ada lagi. Ush. Bagus ya. Bagus dari buji bagus. Nasi ayam isi ya. Okey, jom kita try. Okey guys. So kita nak makan rojak. Sedap gila, menarik. Every time I come Kuantan, makan ni. Oh, Papa cakap every time datang Kuantan, dia makan ni. So, macam banyak lauk dia. Ni ayam tau, rojak ayam. Ni. Bismillahirrahmanirrahim. Kena kacau-kacau dulu kan? Sebab dia banyak isi ni. Oh, so saya kena letak sekejap guys. Saya kena kacau-kacau dulu. Ai, ada lagi tak sampai. Okay guys, kita kacau sekejap. Nama tak berdetuk lah. Oh, wow. Lipoh tu biasa kalau lipoh tu duduk. KL Extra Joss Hakim. Sini Extra Joss. Okay, jom kita makan. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap. Sedap guys. Korang kena datang sini. Best gila. Sedap sangat-sangat. Kita tengok isteri saya makan pula. Saya tak pernah cuba. I never tried. Mana? Saya tak pernah cuba ya rojak ni. Tapi rojak ni setiap kali balik Kuantan wajib datang. Sebab Papa suka sangat-sangat-sangat-sangat. Saya tak tahulah apa yang sedapnya. Marilah saya cuba. For the first time. Dia makan macam mana? Ni campur dengan apa? Kadang ayam dengan ni. Ni punya kuih je sekali dengan kuah. Ni. Kuih. Kuih lagi tu. Ambil kuah. Nice. Sedap. Mula-mula masuk tu rasa macam kuah sate pun ada. Kuah kacang. Tu memang kuah kacang. Kuah kacang. Sedap. Wow. Makan dia. Ini apa? Sedap. Tuan Robertan. Padu lah rosak dia. Come here back, yang. Okay. Korang tengoklah Papa makan. Dia boleh rojak. Tak ada dah. Tak kacau dengan dia dah. Boleh rojak. Is it good, Pak? Very good. Very good. Papa ride naik motor, guys. Motor baru beli tu. Hujan lebat. Kita sambung kejap lagi sebab tak dengar. Apapun, korang kena datang makan rojak kat sini. Memek jadi. Alright, guys. So, kita dah settle. Makan, Alhamdulillah. And hujan pun dah berhenti. Ngam-ngam kita orang nak balik ni. Takut hujan pula. Sebab anak-anak susah, ramai. Jadi, bila makan rojak ni, dia mengambil memori zaman saya budak-budak dulu kat kampung. Zaman tarika ke sekolah rendah. Dia macam duduk rumah kampung, rumah atuk tu. Pagi-pagi datang van. Dalam van tu penuh makanan, barang-barang basah, ikan, sayur, kuih-kuih. Rojak dalam bungkusan besar ni. Dan tu berapa? 50 sen ke? Singgit. Gitu lah. 3 ringgit. Below dan that lah.
So dia macam mengambil balik kenangan time saya makan dari tu. Macam uish, kan sedap, korang kena datang makan sini. Kita makan tadi banyak kan. Korang tengok berapa ramai. Ramai makan, penuh meja. So total 159. So korang boleh datang lah. Try makan sini, memang puas hati. Okay, so itu sajalah daripada saya untuk konten kali ni. Kalau korang nak suruh saya try kedai mana-mana pun, saya insyaAllah ada masa saya boleh pergi dan kita test makanan yang korang minta tu. Okay, sampai jumpa di episode. Sorry kalau ada kurang. Jangan lupa komen untuk mana lagi tempat-tempat best yang boleh ada di Kuantan ni. Sampai jumpa di episode, guys. Bye-bye. Assalamualaikum. Bye.